Assalamualaikum murid-murid. Bersama saya Ustazah Liana dalam subjek pendidikan Islam. Hari ini kita akan belajar mengenal dan membunyikan huruf hijaiyyah tunggal berbaris satu di bawah dan di hadapan. Mari kita baca bersama-sama. I U B Bu Ti Tu. Mari kita baca bersama-sama lagi. I U B Bu Ti Tu Si Su Di Du Zi Zu Ri Ru Zi Zu Ti Tu Zi Zu I U Ri Ru Mi Mu Ni Nu Wi Wu. Selepas ini, Ustazah nak anak-anak murid selesaikan tugasan yang Ustazah berikan. Warnakan huruf yang berbaris di bawah. Sebagai contoh, mari kita cari di manakah huruf yang mempunyai baris di bawah. Terima kasih murid-murid. Jumpa lagi.